Assalamualaikum guys, apa khabar? Hari ini aku akan buat unboxing untuk kasut Adidas Yeezy 700 V3 atau dalam bahasa Melayu dia Yeezy 700, made by Adidas. By Adidas lah, takkan Nike kot. So kalau kau tengok ni, dia kotak dia macam biasa, ada logo Adidas kat bawah. Ini pula label dia YZY 700 V3, copper fade GY4109 nombor kod dia. Aku suggest korang ambil half size up lah kalau nak selesa sikit. Okay, yang ni original Adidas lah, sebab aku dapat menang ballot dekat Adidas punya website, so ikut nasib baik jugalah. Okay, jom tengok konten dia pula. Sekarang kita buka ni. Tada, inilah kasut dia. Ni kita dapat sampuraya. Dalam ni ada duit. Entahlah, sebenarnya ni tali kasut je, tak ada special pun. Okay, yang ni pula label dia dengan kasut ni. So sekarang kita bawa keluar. Ini kasut belah kanan. So sekarang kita buka yang ni belah kiri pula. So sekejap, aku susun dulu. Betul lah, kiri kanan. Nampak macam susun kat kedai bandar tak? Sekejap, nampak luar frame pula. Ok nah. Tengok dekat sikit. Ni kiri dulu, kanan. Tengah check lighting jap. Ok, apa lagi dia bagi dalam kotak? Tak ada apa, kertas kot, kotak dia kosong. Ok, kita tutup dulu, ketepikan dia jap. Ok, kita tengok sikit, zoom dekat ya, tengok tekstur dia macam mana. Macam mana aku nak pusing ni. Aduh, tangan aku pun pusing dah. Ni depan dan belakang. Depan lain, belakang lain. Ni macam depan Mercedes, belakang BMW lah. Macam color tu tak sama. Tapi aku sekejap, ada kertas. Kita tengok kertas ni. Kertas ni penting. Sebab itu aku tengok ada review orang, saya compare kertas ni untuk di tag ni original ke ataupun fake lah. Aku tak tahulah. So sekarang kita tengok. Okay, continue balik. Ni belah dalam, belah tepi lah, bukan dalam. Ini tiba-tiba jadi kanan balik, tadi kiri. Ini upper shell dia. Kalau kau tengok ni memang nampak unik lah, nampak pelik sikit. Sebab style Yeezy pun memang macam tu lah. Kalau tak salah, aku portion belakang ni macam spray paint lah. Sebab tengok dia macam tak konsisten, sebab dia nak buat faded antara hijau hingga ke orange tu lah. Dia nak ikut pattern structure curve ni lah. So dia punya boundary untuk yang two tone tu pun nampak ikut shape tu. Kita memang macam spaceship. Kalau spaceship datang terbang macam ni lah, itu dia pusing. Sorry, aku pun kena pusing pakai tangan sendiri je lah. Tengok lah, ni nampak macam kat showroom tak? Ini macam iklan pula. Ok, kalau kita tengok midsole dia ni, dia buat daripada EVA foam lah. Dia beza sikit compare dengan previous punya V3 ni yang biasa pakai boost. Dia still comfortable lah, cuma mungkin tak se-comfy as a boost tu lah. Ok, sekarang kita tengok bahagian shoelace dia ni. Ni dia panggil infinity shoelace lah, sebab dia tak ada penghujung macam tu. Aku tengok dekat ada beberapa YouTuber yang define antara beza fake dengan ori. Biasanya dia kata macam susunan tali ni untuk bawah atas ni daripada luar ke dalam ke atas ni. Lepas
macam ni lah. Kita tengok luar ke dalam untuk left dengan right. Lepas tu yang bahagian bawah pula, tengok dari dalam ke luar. Yang belah kanan punya kasut pun dalam keluar. Ini aku tak tahulah betul ke tak, sebab aku pun tak ada sampel yang fake punya untuk compare. Alamak guys, sebelum apa-apa aku lupa pula bagi tahu tadi. Biasanya kalau dapat kasut baru, kita cium dulu. Kalau bau dia bau kedai, okey. Ni kalau kau nak tengok ni, kalau orang dah pernah pakai ke tak lah. Tapi agak lah, kalau tengok tapak pun cukup kot. Okay, main aku sambung balik. Kita tengok balik corak tapak dia ni. Standard, easy lah. Tapi kalau aku tengok, kalau macam kasut Adidas lain pun yang ada macam ni, biasanya yang dalam grup macam Oswego, Ozilia tu semualah, dia ada tapak yang bulat-bulat macam ni. Shape dia ni memang shape, kalau bagi aku biasa panggil ni shape organik lah, sebab dia memang unik. Kau kata nampak macam alien sikit lah. Kita tengok dia macam exoskeleton sikit. Dia punya tertulang tu dia ada macam dekat luar. Ni logo Adidas je, emboss keluar. Dia paint sekali lah. Lepas tu bahagian atas ni memang mainly dekat yang prime knit upper ni, dia memang colour orange lah, memang dia kata copper fade. Lepas tu dia ada semi translucent mesh lah, memang kau boleh nampak tembus lah. Aku rasa dia memang sesuai kalau macam bagus, especially kalau kat Malaysia lah, dia ada pengudaraan sikit lah. Lepas tu kalau stokin kau tu colour putih, aku rasa memang boleh nampak tembus lah kat sini. Ini bahagian depan dia ni, dia ada macam lidah sikit ni ke atas ni. Aku tengok yang aku punya sampel ni kira okey jugalah. Dia punya gam-gam tu tak ada nampak terkeluar sangat, kira macam kemas jugalah. Okay, sekarang kita tengok kat bahagian tali dia ni, dekat bahagian prime knit ni, tali dia simpan kat dalam lah, nampak kemas lah. Lepas tu ni aku kasi zoom sikit. Ni dah texture prime knit dia. Okay, ni tengok sekeliling lah, zoom sikit. Ada tai lalat sikit aku punya ni kat tepi Adidas. So dalam dia ni padding dia memang cukup tebal lah. Aku rasa tali kasut dia ni pun macam tak payah nak ketatkan pun tak apa kot, sebab bila pakai ni memang sendat. Dia macam sekadar perhiasan lah. Yang infinity loop ni pun aku tak tahulah ni boleh buka ke tak. Ada orang kata kan dia bagi satu set tali spare kan. Dia kata kalau nak tukar yang tali spare tu, yang ni kena gunting. Tapi aku tak sure lah boleh gunting ke tak, sebab nampak macam boleh cabut je. Tapi aku malas nak try, so biar macam ni je lah kot, nampak lagi kemas. Ok, lepas ni kita tengok pula macam mana rupanya bila kita pakai kasut ni. Lepas tu buat jalan-jalan sikit. Sebelum tu jangan lupa like dan subscribe lah. Terima kasih.